Baik, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar sebentar tadi melancarkan Ops Selamat ke-7 2015 menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri minggu depan bertempat di KL Central. Beliau bercakap tentang mekanisme bagi mengawal keselamatan sewaktu musim perayaan dan bersedia untuk maklumat lanjut ialah wartawan kami, Hamzah Hamid. Assalamualaikum Hamzah, mungkin boleh jelaskan tentang Ops Selamat yang dilancarkan tadi. Ya, Marina. Menjelang perayaan Aidilfitri tahun ini, PRM akan lancarkan Ops Selamat yang siri ke-7 ya, untuk 2015 sempena Hari Raya Aidilfitri pada 10 Julai 2015 hingga 24 Julai 2015 iaitu selama 15 hari dengan mengekalkan tema Rumah Selamat, Selamat Sampai ke Destinasi. Ia bertujuan untuk mencegah jenayah pecah rumah serta meminimumkan kemalangan jalan raya ketika musim perayaan. Justru pada petugas melibatkan keseluruhan jabatan PDRM, maksudnya 120,000 pegawai serta anggota PDRM akan bertugas untuk mencapai objektif ini. Tan Sri Khalid juga mengingatkan orang ramai yang pemilik kediaman ya untuk mengisi dan menghantar borang maklumat balik kampung yang boleh didapati di balai polis ataupun dimuat turun melalui portal rasmi PDRM. Pemakluman yang sama juga boleh dilakukan menerusi hotline 999 atau sistem SMS rakan KOP yang merupakan mekanisme yang dibentuk oleh PDRM untuk galakkan kerjasama masyarakat dalam usaha memerangi jenayah lah. Satu lagi, untuk diingatkan kepada pemandu-pemandu yang pulang beraya nanti, hati-hati kerana pelanggaran kesalahan-kesalahan yang dikenakan sepanjang kempen Ops Selamat ini, pihak PDRM tidak akan kurangkan jumlah kompaun itu. Maksudnya, kompaun maksimum RM300 akan dikenakan dan kata Tan Sri Khalid lagi, polis tidak akan melayan sebarang rayuan sama sekali. Itulah dia, Maina. Okey, saya difahamkan dalam sidang media itu Tan Sri Khalid turut menyentuh beberapa perkara lain. Mungkin Hamzah boleh kongsikan sedikit. Oh, berkenaan susulan pendedahan portal berita yang melaporkan anak kepada pengatas M-Bank yang mati dibunuh, Hussein Ahmad Najadi, yang mengaitkannya dengan satu transaksi akaun di bank. Ya. Tan Sri Khalid menyifatkan perbuatan mengaitkan kedua-dua kes itu sebagai suatu yang tak bertanggungjawab. Menurut beliau, perkara itu sengaja dibuat untuk menyebarkan perkara yang disifatkan sebagai fitnah dan pihak polis sedang menyiasatnya. Tambah Tan Sri Khalid lagi, di peringkat ini tiada kaitan antara pembunuhan Hussein Ahmad Najadi dengan siasatan kes berkaitan 1MDB. Tan Sri Khalid juga mengesahkan bahawa tiada laporan polis kononnya dibuat oleh Hussein pada 26 hari bulan, iaitu sebelum dia mati dibunuh ya, berkenaan kemasukan sejumlah wang ke dalam bank. Polis bagaimanapun sedang menyiasat perkara tersebut dan akan mengambil tindakan jika terbukti bahawa penyebaran berita itu adalah palsu dan berniat untuk menjatuhkan pihak-pihak tertentu. Okay. Marina. Baik, terima kasih Hamzah dengan laporan ini. Terima kasih banyak-banyak dan wartawan kami tadi di Ops Selamat, pelancaran Ops Selamat ke-7 2015.